Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang menonton video cikgu pada kali ini. Dalam video perkongsian cikgu kali ini, cikgu akan kongsikan satu soalan. Ha, soalan daripada rakan-rakan kita yang cikgu terima daripada messenger lah, daripada page cikgu lo. Okay, so kita masuk terus kepada soalan. Antara berikut, yang manakah hasil darab nilai digit 7 dengan nilai digit 8 nombor itu ialah 560 Jadi soalan ini adalah berkisar ha, tentang nilai digit Kita kena ingat balik apakah yang dimaksudkan dengan nilai digit Biasanya pelajar akan keliru Nilai tempat satu Nilai digit satu lagi So mereka keliru Nilai tempat dengan nilai digit tu kadang-kadang nilai digit jadi nilai tempat Nilai tempat jadi nilai digit Kita akan sentuh tentang ni Yang kedua adalah cikgu akan tunjukkan aa, Ataupun kongsikan aa, satu teknik untuk kita menjawab soalan penyelesaian masalah. Untuk menjawab soalan penyelesaian masalah, kalau tak silap cikgu ada dalam matematik tahun 5 dalam buku teks, teknik yang kita panggil sebagai teknik ataupun kaedah Didos. D bermaksud diberi. Apakah maklumat yang uh, telah diberi? Yang ada dalam soalan. D yang kedua adalah apa yang ditanya ataupun dikehendaki apa yang soalan tanya ataupun apa yang soalan minta kita cari yang ketiga adalah o o adalah operasi tentukan operasi yang sesuai untuk kita gunakan dan s adalah selesaikan Jadi ini adalah empat atau empat langkah untuk kita menyelesaikan soalan penyelesaian masalah. Awak kena tahu apakah maklumat yang diberi ataupun yang telah ada sebab tanpa maklumat kita tak boleh jawab soalan tersebut. Yang kedua, apa yang soalan tanya? Kita kena tahu apa yang soalan tanya kita. Kalau tak tahu uh, kehendak soalan macam mana kita nak cari jawapan? Operasi, kena tentukan operasi berdasarkan uh, maklumat ataupun soalan yang kita telah dapat tadi. Uh, kalau bahagi macam mana kalau tambah macam mana tolak macam mana so kata kuncinya semua ada dalam soalan selesaikan dah dapat operasi yang sesuai kita dah tentukan barulah kita selesaikan jadi kena ikut langkah ni untuk kita mudah menjawab soalan itu yang pertama yang kedua kita masuk pula kepada soalan tadi uh, nilai digit uh, kita akan uh, ulang balik kita akan ulang balik Nilai digit dan nilai tempat. Diberi satu nombor. Ha? Contoh. 32,581. Nilai tempat dahulu. Apa itu nilai tempat? Ha, tempat. Tempat. Tempat tinggal. Contohnya. Nilai tempat. Nilai tempat adalah uh, tempat untuk sesuatu nombor itulah. Di kedudukannya betul. Ha? Contohnya, satu ini berada pada nilai tempat sah. 8 ini berada pada nilai tempat puluh. Okey, 5 adalah ratus. 2 adalah ribu. 3 adalah puluh ribu. Itu nilai tempat. Nah, kita ulang balik. Awak dah belajar tak? Cuma kita ulang balik. Yang kedua adalah nilai digit. Apa itu nilai digit? Nilai digit adalah nilai untuk sesuatu nombor tersebut. Untuk digit tersebut. Contohnya, 1. Apa nilai dia? Nilainya adalah 1. Ditulis dalam angka. Nilai tempat ditulis dalam perkataan. Itu perbezaan yang ketara antara keduanya. Nilai tempat dalam perkataan. Nilai digit dalam angka. 8. Apakah nilai digit untuk 8? Kita tahu 8 berada pada nilai tempat puluh kan? Nilai 8. Eh, nilai pula. Digit 8 berada pada nilai tempat puluh. Jadi, 8 puluh. 8 puluh. So, kita tulis. Lapan puluh dalam angka. Lima. Okay, lima berada pada nilai tempat ratus. Jadi, lima ratus. So, nilai digit lima adalah lima ratus. Dan begitulah seterusnya untuk nombor-nombor yang lain. So, nilai digit awak kena tahu. Dah selesai. Kita balik kepada soalan. Kita gunakan teknik DDoS. Ha, maklumat yang diberi. Yang manakah hasil darab nilai digit 7 dengan nilai digit 8 ialah 560. Maklumat yang pertama adalah nilai digit 7. Dia nak apa? Ha, darab. Maklumat yang kedua adalah nilai digit 8. Dan seterusnya maklumat lagi adalah 560. Okay, itu yang diberi. Okay, soalan yang ditanya pula. Yang manakah? hasil darab. Jadi dia nak kita darabkan. Darab dengan nilai digit 7 dengan nilai digit 8. Dan mesti dapat 560. Soalan dia agak ketara lah. Operasi pula lagi ketara. Operasi adalah darab. Cuma kita nak tentukan siapa darab siapa. Okey. S. Selesaikan. Dah tahu darab? Dah tahu maklumat apa yang ditanya? Selesaikan. Jadi macam mana kita nak selesaikan nak selesaikan adalah kamu kena cari ataupun darabkan nilai digit 7 bagi setiap pilihan jawapan dan nilai digit 8 ni nilai digit 8 kamu kena darabkan contoh untuk A awak cari nilai digit 7 cari nilai digit 8 kemudian awak darabkan dan jawapan darab itu tadi mestilah 560 ah ha, syarat dia mestilah 560 Okay, kalau tak faham saya tunjuk satu persatu A ya eh? A Nilai digit 7 gariskan nilai 7 dulu dan nilai digit 8 7 apakah nilai digit 7 dalam soalan ah dalam nombor A ni A 7 berada pada nilai tempat puluh jadi puluh. darabkan dengan nilai digit 8 8 berada pada nilai tempat ribu kan? 10 ratus ribu. Jadi, lapan ribu. Lapan ribu. Ada 3 sifar. Hmm. Ini yang pertama. So, awak Pasti Lepas ni, uh, cikgu tunjukkan cara darab. B pula. 7. Tujuh ribu. Darab. Ni 8. 8 sa. So, darab 8. C tujuh. Nilai digit tujuh. Tujuh ratus. Darab. Lapan duduk pada rumah sah. Lapan. Dan D. Nilai digit tujuh adalah tujuh puluh. Darab. Lapan. Ya, ada empat pilihan jawapan ni. So, kita nak darabkan satu persatu. Darab dengan nombor sifar. Cikgu terangkan. Ha? Darab dengan nombor yang banyak sifar adalah sangat mudah. Caranya adalah. 7 darab 8 56 kan Kemudian sifar tu awak tu perlu darabkan Awak kira bilangan sifar 1, 2, 3, 4 Jadi tulis 1, 2, 3, 4 Ha, nah, hanya darabkan nombor di depan saja, iaitu 7 darab 8 56. Kemudian kira bilangan sifar. 1, 2, 3 1, 2, 3 Okey. C 7 darab 8 masih lagi 56. Ada 2 sifar. 1, 2. Dan D. 7 darab 8 masih 56. Ada 1 sifar. Daripada sini awak dah tahu dah jawapannya yang sebenarnya. Apakah jawapan yang sesuai? Ingat kehendak soalan yang mana kalau kita darab akan menjadi 560. Jawapannya adalah D lah. Begitulah cara kita menjawab soalan ni yang berkaitan dengan nilai digit. Cuma awak kena faham ataupun ingat apakah maksud nilai digit. Kalau darab-darablah. Ah ha, darab pun kena tahu juga. Tapi soalan ni senang sebab darab dengan nombor yang banyak sifar. Okay? So har sedikit sebanyak harap penerangan ringkas eg ini membantu. Hmm, kita jumpa lagi dalam perkongsian-perkongsian yang seterusnya. So assalamualaikum dan selamat sejahtera.